Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila al-qubur wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muallimina wal muallimat kulluhum ajma'in syawlillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا صابرين حمدا مرزوقين حمدا مقبول حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millatina abina Ibrahim alaihi salam hanifan musliman wa makana minal musyrikin. Allahumma ahrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuri fahmi waftah alaina bi ma'rifati ilmi wa nawwir qulubana kama nawarta samsa wal qamar wa sahhil lana abwaba fadlik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubassiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi biiznihi wa sirajan munira wa bassiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Sadaqallahul azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira ila Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ila Allah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ila Allah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Yang berbahagia lagi dikasihi Tuan Pengerusi Masjid serta semua barisan ahli jawatan kuasanya. Yang dihormati Tuan Imam, Rangkap Naib Kadi. Yang dihormati Tuan Bilal. Yang dihormati barisan kepimpinan masyarakat. Yang dihormati Tuan-Tuan Haji. Perempuan tadi? Hadirin hadirat yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Kabari kabeh? Alhamdulillah. Waras sejuk-sejuk ki so nyahuri ki alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Tapi dahulu marilah kita sama-sama bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang tidak terhingga banyaknya
terutamanya akan nikmat iman dan Islam. Banyakkanlah kita berdoa dan berharap penuh semoga sepanjang kita hidup di dunia ini dan sekiranya kita mati nanti dalam keadaan beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Kita ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, umurnya pendek-pendek. Orang tua-tua lah, ya. Kebanyakan umat Nabi Muhammad ni umurnya pendek-pendek, tuan-tuan. Kalau kita sekiranya kita merenung, ya, umat-umat yang terdahulu, kalau dalam kitab Allahumma salli ala Muhammad, dalam kitab perukunan, tuan-tuan, kitab lama lah, tuan-tuan, diceritakan dekat situ, kalau kita lihat riwayat, ya, dalam tersebut disebutkan Nabi Adam alaihissalam umurnya 930 tahun, ya. Manakala Nabi Nuh 1000 tahun dengan riwayat. Manakala Nabi Ibrahim 195, ya, 195 tahun. Manakala anaknya Nabi Ismail dan Nabi Ishak 137 tahun. Nabi Allah Yaqub 144 tahun, ya. Manakala Nabi Allah Yusuf 110 tahun, dan begitu juga nabi-nabi yang lain, contohnya Nabi Allah Sulaiman 180 tahun, Nabi Allah Zakaria 300 tahun, Nabi Allah Suhaib 254 tahun. 254 lah, tuan-tuan. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, tuan-tuan, umurnya pendek-pendek, ya. Sebab tu kita disuruh banyak mengingati mati, ya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan dalam hadisnya, tuan-tuan, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, a'maru ummati ma baina sittina ila sab'ina wa aqaluhum man yajuzu zalik. Apa kata Rasulullah SAW dalam hadis rawahu Tirmizi 3550. Hadis ini statusnya hadis hasan gharib oleh Imam Tirmizi. Apa kata Rasulullah? Umur umatku di antara 60 hingga tekan 70. Average umur umat Rasulullah SAW ni dalam lingkungan 60, antara 60 hingga 70. Ada tak sing lebih? Orang selebih apa orang? Kau imam ni sik ganteng mana ke? Orang tekan 70, ya. Sing ngomong ke wis tua 84, ya. Diterbalik ke lah 48, ya. Kalau terbalik kan lagi tua, ya. 84, ya. Tuan-tuan, umur umatku ni antara 60 hingga 70. Orang sing lebih apa orang? 70 siji, 72, 73, 74, 80. Orang sing lebih 70. Tapi bilangannya amat sedikit. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Ya, tapi bilangannya sedikit. Ada lebih daripada 70 tapi amat sedikit. Kalau kat masjid ni yang lebih 70 ada ni, tapi tak ramai. Tapi aja pula sing umure urung 60, wah umurku dawa meneh, besik 40, wah lu incak-incakan meneh lah, enjoy dhisik. Incak-incakan ni kena coba ngomong lah. Ya, enjoy dhisik lah urung 60 kok, sik 40 walu. Wah, ya. Tapi 48 pun dah kira tua. Siapa yang umurnya dah 40 tu, kena perbanyakkanlah amal ibadahnya, amal kebaikannya daripada kejahatan. Biar amal kebaikannya lebih banyak daripada kemaksiatan yang dilakukan. Kita manusia, tuan-tuan, ya. Mesti ada buat salah silap. Kalau boleh sifar daripada melakukan kesalahan, tapi jenenge manusia, ya mesti ada buat dosa punya. Tapi nek umur wis 40, kalau boleh, tuan-tuan, bukan kalau boleh, sekiranya kita berusaha sebenar-benar, biarlah kalau umur 40, tuan-tuan, amal kebajikannya lebih banyak daripada maksiat yang dilakukan. Kalau boleh kurangkan sangat daripada maksiat yang dilakukan, sama ada maksiat zahir ataupun batin. Lagi ni 40 ni, tuan-tuan, memang wis tua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi rasul ketika usianya 40. Dewasanya sempurna seseorang itu umur 40. Ini, tuan-tuan, balik nanti buka kepeng ke, buka mushaf ke, mushaf Quran, dalam ayat surah Al-Ahqaf ayat 15, ya. Surah Al-Ahqaf ayat 15, Allah Ta'ala telah berfirman apa? Hatta, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hatta iza balagha ashuddahu wa balagha arba'ina sa'ah
qala rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'malan salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sadaqallahul azim. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Allah telah berfirman, setelah ia besar sampai ke peringkat dewasa yang sempurna kekuatannya dan sampai ke peringkat 40 tahun, berdoalah dengan berkata. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ya, kalau dah umur 40 tahun ni tuan-tuan, masih kejahatannya lebih banyak daripada kebaikannya, ya. Arab lungo masjid pun wis 40 pun orang kenal masjid meneh. Sembahyang Jumaat hari teko masjid. Kui pun pakal sembahyang Jumaat ki ora keneng didirik ke dewean. Nek keneng dewean lakoni sembahyang ning rumah ai. Ya. Tapi sembahyang Jumaat ni mestilah ning masjid, ya, termasuk dalam setidaknya 40 orang dia lungo masjid jugalah. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, contohnya umur 40 masih lagi tuan-tuan, ya, solat berjemaahnya kadang-kadang ya, kadang-kadang tidak. Contohnya baca Quran pun kadang-kadang susah, ya. Kalau boleh tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, 40 tahun ini kita jadilah hamba yang sangat bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, berbuat baik pada ibu bapa, melakukan amal-amal soleh yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan banyak-banyakkan bertaubat. Sebab tu di dalam ayat Quran ni suruh banyak membaca doa kalau umur 40. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'malan salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ya. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi umur kita ni orang 40, orang 60 pun kita jangan tangguh-tangguhkan buat kebaikan. Ya. Sebab itu tuan-tuan, antara tanda-tanda kematian ni pun banyak tuan-tuan. Antara tanda-tanda kematian, kadang-kadang sadar apa orang kuwi. Ya. Apa tanda kematian? Okey tuan-tuan. Allah Taala dah bagi tahu sikit demi sikit, sama ada sadar ataupun tidak. Ya. Untung ni wis dah ono, contohlah, ya. Arab melaku wis tingklat ya. Kena engkau contohilah, ya. Rambutnya pun wis putih contohi, ya. Itu pun tanda-tanda kematian rambut putih ni tuan-tuan. Tapi kalau rambut putih ni tuan-tuan tumbuh uban, janganlah tuan-tuan mengeluh, janganlah malu. Rupanya uban ini tuan-tuan hadirin hadirat ada dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Amr bin Suaib daripada bapanya, daripada datuknya, dia mendengar Rasulullah bersabda, la tantifu saibah ma min muslimin yasibu saibatan fil Islam illa kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Ya. Kita tentang uban, selain daripada uban ni mengingatkan kita tentang kematian tuan-tuan, rupa-rupanya uban ni kalau tumbuh dekat kepala kita ke janggut kita ke sebagainya, itu juga adalah merupakan apa kata Rasulullah, janganlah kalian mencabut uban. Ya, cukur dia lain cabut, ya. Cukur tak apa. Ni mencabut. Ya, cukur tak jadi masalah, gunting rambut tu tak jadi masalah tuan-tuan. Tidak ada seorang muslim yang mana tumbuh padanya sehelai uban di dalam Islam, melainkan uban tersebut akan menjadi cahaya buatnya pada hari kiamat. Tuan-tuan hadirin hadirat, setiap uban ke satu cahaya. Nek sak ndas kawapek uban kabeh, wah manda okeh cahayanya tuan-tuan, ya, di hari kiamat. Selain daripada kita mengambil wuduk pun itu besok memberi cahaya, ya. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat mengenali umat-umatnya di antaranya dengan kesan-kesan mengambil wuduk dan dia sujud pada Allah Subhanahu wa taala. Dan selain daripada cahaya juga di kiamat, uban kita. Ya, uban kita. Manakala dalam hadis yang lain tuan-tuan, riwayat Abu Daud 4202,
Rasulullah telah bersabda, la tantifu saiba ma min muslimin yasibu saibatan fil Islam illa kataballahu lahu biha hasanah wa hatta anhu biha khati'atan. Tidak ada seorang muslim yang mana tumbuh padanya selai uban di dalam Islam, melainkan Allah akan menuliskan untuknya dengan uban tersebut satu kebaikan, dan Allah Ta'ala memadamkan satu dosa dengan tiap-tiap uban tersebut. Ya, jadi tuan-tuan nak tumbuh uban ke ya ojo isin lah. Nggo songkok, nggo kopiah, nggo seban. Seban tu baguslah sunnah Nabi, tapi niatnya nak melaksanakan sunnah Nabi. Jangan pakai kopiah kerana malu. Anda saya kape wis putih, ya. Jangan malu. Rupa-rupanya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, uban ini ada hikmahnya. Selain dapat memberi cahaya dekat akhirat, setiap uban yang tumbuh di kepala kita itu diberikan satu kebaikan, diampunkan satu dosa. Tak apalah, gatal-gatal sikit pun tak apa. Katanya tumbuh uban ni gatal tuan-tuan. Saya pun dah tua juga ni, banyak juga uban ni tuan-tuan. Jadi oco isin ya. Tapi saya kira bocah-bocah cilik pun mes uban. Jadi kena ingat matilah, tak kira muda ataupun tua. Jadi umurnya ni orang 60 ki, oco pula ngomong alah suimannya harap mati wong jadi ni Rasulullah 60 hingga 70 kok, aku sik 40 30 kok, enjoy di sini lah. Ojo. Sebab Allah Ta'ala telah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 34, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila sampai ajal seseorang itu, tidak terdahulu ataupun terkemudian, walaupun satu saat sekalipun tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, namanya ajal itu tak ada seorang pun yang tahu bila dia tiba masa dia mati. Tuan-tuan ada yang tahu bila mati. Tapi tuan-tuan percaya, kita semua akan mati, akan menemui ajal. Sebab itu kata Sayyidina Umar Al-Khattab tuan-tuan, dalam kitab Nasrul Ibad tuan-tuan, kata Sayyidina Umar Al-Khattab tuan-tuan, ono 6 perkara sing Allah Ta'ala sembunyikan karo hamba-hambanya. Ada 6 perkara yang Allah Ta'ala sembunyikan kepada hamba-hambanya, kata Sayyidina Umar Al-Khattab. Ya, dalam kitab Nasrul Ibad, muka surat 184. Kenapa 6 perkara ni Allah sembunyikan daripada hambanya? Ada sebab musabab. Apa yang pertama yang Allah Ta'ala sembunyikan, kata Sayyidina Umar Al-Khattab, katamar ridha fi ta'atin. Allah Ta'ala menyembunyikan redanya dalam ketaatan kepadanya. Tuan-tuan tahu tak amalan tuan-tuan ni diterima ataupun tidak? Reti apa orang? Orang reti. Ana hikmahnya. Tuan-tuan tak kau rumah hujan-hujan mau sejuk-sejuk tuan-tuan yo. Nek nang rumah ki sejuk-sejuk ki, nek kadang apa gawe kopi gebres kono karo pisang goreng enak. Kek umahe wayu nyuanding ning sebelah ngono. Wangi-wangi. Tapi tuan-tuan aja sanggup lu ke masjid hutan-hutan. Ya, kabeh ono kereta, kabeh keretane metu. Besok ditakon kereta ki, kenapa tak pergi masjid? Jumaat malam Sabtu ada kuliah. Oh ya Allah, hujan lebat. Ada kereta? Payah juga nak jawab tuan-tuan. Ya tak ada kereta, selamat sikitlah. Ada kereta sorong aja ya Allah, tak ada bumbung, ada jawapan lagi. Kalau ada kereta kat rumah, kok sorong kenapa? Oh besok ditakoni tuan-tuan. Harta yang ada ni besok semua ditanya tuan-tuan. Tuan-tuan daripada rumah tadi berambil wuduk, yang ambil wuduk, langkah yo kaki kanan, baca bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Masuk kereta pula mengikut sunnah Nabi. Masuk aja sebut alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna rabbina lamunqalibun. Allahumma fili dzunubi. Senyum sikit. Senyum. Wah, ikut sunnah betul. Wah, lepas tu sambil jalan gitu kok baca selawat maneh. Malpu masjid, ya ikut adab-adab pergi masjid, sembahyang sunat tahiyatul masjid, ya niat itikaf barang. Ngantai niatan, lepas azan sembahyang sunat qabliyah maghrib. Lepas qabliyah maghrib, ya sembahyang maghrib berjemaah.
Lepas maghrib berjemaah ya wiritan meneh. Ya, contoh. Aku ngomong Jawa ya, orang paham ya. Takut sing paham lah ya. Nak translate banyak pula tuan-tuan. Lepas sembahyang maghrib ya wiritan. Wis wirid je ndonga. Wis ndonga ya sembahyang sunat ba'diyah maghrib. Wis ba'diyah maghrib arep balik ya keneng, tapi ndorong nyenuk meneh kaya ki. Dorong nyenuk ki dorong lah. Sementara nak menanti waktu Isya ngorongok ke apa sih ngomong ke aku tak reti lah. Tapi duduk juga tuan-tuan nak menanti waktu Isya. Amalan tuan-tuan tadi ni semuanya adalah amal-amal soleh tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak amal-amal soleh tuan-tuan tadi ni diterima oleh Allah? Tak tahu ya tuan-tuan. Tapi ada hikmahnya. Di antara hikmahnya, kenapa Allah Ta'ala tak bagi tahu tuan-tuan amalan kita ini diterima ataupun tidak, supaya kita ni semua tuan-tuan sentiasa ada perasaan khauf dan raja, sentiasa ada perasaan takut kepada Allah, dan sentiasa ada berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut apa? Takut amal ibadah kita ini diterima ataupun tidak. Apabila ada perasaan takut, maka diterima ataupun tidak, maka dia berusaha untuk memperbaiki amal ibadahnya daripada masa ke semasa. Aku solat ke yo diterima apa raya? Muhasabah aku jika uduk ke benar apa raya mau? Syarat-syarat sah solatnya dipenuhi, hendaklah suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Tu kena jaga daripada awal kena jaga. Kita sembayangi api tapi hadasnya tak sempurna. Kita kena belajar. Ono wong takon. Saya masa tu ada LDK, latihan dalam kumpulan praktikal solat yang sempurna. Etok-etok kon jadi fasilitator lah. Etok-etok aku tu tenanan, dak ono wong aku diteluk. Suruh mengendalikan latihan dalam kumpulan. Dalam kumpulan kui ono wong lama, ono wong orang pertengahan, ono bocah-bocah nom bujang, ono bocah-bocah cilik. Jadi sebelum kita memulakan praktikal solat yang sempurna, saya ingin menerangkan syarat-syarat sah solat. Syarat sah solat di antaranya hendaklah suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Maka saya pun test market. Siapa tuan-tuan, puan-puan yang boleh terangkan pada saya apakah itu hadas besar? Saya nak test market aja. Rupa-rupanya dia haji itu jawab, angkat saya ustaz. Saya boleh terangkan apa itu hadas besar. Bagus tuan haji, terangkan. Saya satu hari hadas besar pernah kadang-kadang 7 kali. Haji, hadas besar satu hari 7 kali. Masya Allah, tabarakallah. Haji ni pengantin baru ke? Tak adalah ustaz, saya dah duda. Isteri saya dah meninggal dunia. Habis haji, dah duda macam mana satu hari sampai 7 kali ada besar. Ustaz, saya ni biasa minum teh O, kopi O. Tah macam mana anak saya, dia boleh tuang susu cair. Jadi teh O jadi teh. Saya minum. Perut saya mulas-mulas ustaz. 7 kali buang air besar kata dia. Rupa-rupanya yang dia faham hadas besar tu buang air besar. Ya, ini cerita betul bukan cobaan. Betul-betul baiklah dia belajar lagi tuan-tuan. Ini umur 60 baik dia belajar lagi. Itu buang air besar tuan haji, bukan hadas besar. Sebab-sebab yang hadas besar tu haji, contoh bersetubuh haji, keluar air mani, darah haid, darah nifas, dah bersih suci. Kemudian wiladah, mati orang Islam, selain mati syahid. Salah ustaz. Tak berapa tepat, bukan tak berapa tepat, memang tak betul lah tuan haji. Contoh tuan-tuan. Jadi itu contoh, ya. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, jadi kita kalau tahu tuan-tuan amalan kita tu diterima ataupun tidak, jadi kita ada perasaan takut, sentiasa nak memperbaiki amalannya. Dari segi zahirnya perbaiki, contohnya solatnya tuan-tuan, syarat sahnya, rukunnya, sunat abadnya, sunat hayatnya, adab-adab sebelum sembahyang, adab-adab semasa sembahyang, adab-adab selepas sembahyang dia jaga. Dan dia jaga juga dari segi ketaatan batin. Ketaatan batin ni pun kadang-kadang kita tak berapa ambil berat. Kita mulut kata rukun qalbi tadi, dalam hatinya saja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat tunai makmum kerana Allah Ta'ala. Tapi sebenarnya dalam hati kerana apa?
kerana bapa mertua. Contoh. Ataupun kerana teko masjid isin karo imami. Contoh. Ataupun teko masjid kerana apa? Ni orang tunggu masjid kau isterinya bebel lagi. Abang ke wis tuwa orang kelingan mati ke, abang ke udu nem neh, udung ora supum neh, abang ke wis isa, kubur ke wis dekat lo bang, lungo masjid kono. Wah, daripada isinya bebel kono, lungo jugalah. Tapi kerana bebelan isteri, bukan kerana Allah. Itu pun kena perbaiki. Takut nanti solat kita tak diterima oleh Allah. Ya. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, saya tak bahaskanlah tu panjang ya. Jadi tuan-tuan, ala kulli hal, dalam masa yang sama kita dah berusaha, takut amal kita diterima tidak, seterusnya kita akhir sekali kita memperbaiki sebaik mana mungkin, dan kita ada sifat rajak, berharap semoga solat kita ini diterima oleh Allah. Sebab tu Pak Imam baca tadi, Rabbana taqabbal du'a ana, ya. Yang keduanya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, apa kata Sayyidina Umar Al-Khattab yang Allah Ta'ala sembunyikan, wa katama lailatul qadri fi syahri Ramadan. Yang kedua Allah Ta'ala sembunyikan tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, iaitu tuan-tuan tentang malam Lailatul Qadar, ya, tentang malam Lailatul Qadar. Bila Allah Ta'ala tentukan, kita tak tahu. Dalam bulan Ramadan tu ada contohnya 30 malam ataupun 29 malam. Reti apa orang malam Lailatul Qadar ki? Bengi apa? Tak reti. Dengan riwayat kata 10 akhir Ramadan. 10 akhir Ramadan malam ganjil 21, 23, 25, 27, 29 contohnya. Tapi bila yang tepatnya orang reti kabeh. Betul? Kerana apa Allah Ta'ala sembunyikan? Supaya hamba-hambanya tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, supaya sentiasa konsisten, supaya hamba-hambanya ni istiqamah dalam melakukan amal ibadah, terutamanya dalam bulan Ramadan. Jadi dia tak tahu malam apa Lailatul Qadar, jadi dia jagalah daripada malam pertama sampai malam akhir Ramadan. Siangnya begitu juga dia jaga. Dan apabila Ramadan dia istiqamah, insya-Allah amal-amal yang boleh dibawa ke bulan yang lain pun dia dapat amalkan. Tapi nak contohnya Allah Ta'ala bagi tahu malam Lailatul Qadar malam 21. Takut pula nanti malam 21 tuan-tuan kau wepek tenan. Masjid apa Seri Ganding Laut ke kau wepek sampai jopo-jopo orang muat. Tapi sorongnya 21, wah, sebaris pun tak ono. Tapi untuk masjid kini ya, masjid kini wapek air dino-dino Malam sebelum malam 21, oh tak berapa ada orang. Malam 21 penuh betul. Malam 22 sampai akhir terus tak berapa ada orang. Takut macam tu tuan-tuan. Sebab itu Allah Ta'ala sembunyikan supaya tuan-tuan hadirin hadirat, supaya hamba-hambanya sentiasa istiqamah dalam beramal ibadah tuan-tuan, ya. Dan seterusnya apa yang Sayyidina Umar Al-Khattab sembunyikan tuan-tuan, iaitu wa katamal ghadaba min maksiatin. Allah Ta'ala menyembunyikan murkanya dalam kemaksiatan. Kadang-kadang hamba Allah tu tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ya, banyak melakukan maksiat, tapi Allah Ta'ala kurniakan rezeki yang terus-menerus yang mewah. Contoh, itu mungkin istidrak tuan-tuan. Perkara yang luar biasa berlaku bagi orang yang melakukan perkara yang ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang solat subuh pergi ke masjid, dia orang pergi masjid pergi sorak lah. Sembahyang solat subuh pun orang. Tapi tuan-tuan hadirin hadirat, Masya Allah, astagfirullah, ya, dia punya kehidupannya, walaupun dia tak solat padu subuh tuan-tuan, ya, contoh keretanya besar berkilat-kilat, rumahnya besar bertingkat-tingkat, ya, duitnya tebal berlipat-lipat, istrinya cantik memikat, kadang-kadang jumlahnya 4. Semua 4 kan. Tapi hari-hari macam nak kiamat. Ujung-ujungnya tuan-tuan, titi tu. Kadang-kadang tuan-tuan dia melakukan perkara yang mungkar. Allah Ta'ala tak bagi tahu. Dia tak solat subuh tapi boleh sarapan dekat hotel lagi tuan-tuan. Kenderaan mewah.
Tapi walau bagaimanapun, walaupun dia mewah, dia semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya, yang keempatnya, apa yang Allah Taala sembunyikan, wa katamal awliya'ahu fima bainan nas. Allah Taala sembunyikan apa, tuan-tuan hadirin hadirat, iaitu Allah Taala menyembunyikan para waliullah, kekasihnya di antara manusia. Allah Taala tak bagi tahu siapa kekasihnya di kalangan manusia. Mungkin dalam masjid ni tuan-tuan yang kita nampak macam ini, rupanya dia waliullah, tuan-tuan. Kita tak tahu. Kenapa Allah Ta'ala waliullah Allah Ta'ala sembunyikan, kekasih Allah Ta'ala sembunyikan? Supaya kita semua ni tak pandang rendah kepada orang lain. Jangan kita sebab ada harta, ada rupa, ada pangkat, pandang rendah pada orang lain. Kita jadi sombong, jangan tuan-tuan. Ya, sebab tu Allah Ta'ala sembunyikan kekasih Allah waliullah. Sebab itu ada satu kisah tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Seorang ulama yang bernama Syekh Abdul Wahab Sya'rani, ya. Syekh Abdul Wahab Sya'rani ni dia banyak karang-karang kitab. Dia berpahaman itikad ahli sunnah wal jamaah. Ya, Syekh Abdul Wahab Sya'rani ni tuan-tuan hadirin hadirat, dalam satu masa dalam kehidupannya, walaupun dia lahir dalam tahun 80 lebih Hijriah dan meninggalnya awal 900 tahun Hijriah, dia ni seorang ulama yang geledekan tuan-tuan, ulama yang masyhur di Mesir. Dalam masa dia belajar, dia pun mengajar. Tapi masa dia mengajar ni tuan-tuan, murid tu akeh tenan. Kaya kan akeh juga, tapi jarang-jarang. Dia ngajar ke rapat-rapat tenang. Orang kawang dorongnya kaya nandur pokok getah tu. Memang rapat tenan. Wonge rame tenan. Satu masa Syekh Abdul Wahab Sya'rani ki arep balik. Lebar Isya, kuliah barang wis agak bengi lah. Wis arep balik ngono, arep nggo kasut ning jaba ngono lah. Ning jogat masjid ngono arep nggo kasut. Masa dia nak pakai kasut, dia tak ternampak seorang tua ni sedang nyusun kasut. Ya, Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini nampak orang tua sedang menyusun ngasut. Dia batin ni cakap dalam hati lah. Dia nampak orang tua tu susun kasut, manakah mungkin orang tua ni susun kasut macam ni, kekasih Allah. Dia cakap dalam hati terdetik, dia cakap macam tu. Lalu dia macam memandang rendah lah pada orang tua ni susun kasut. Lalu apabila dia balik tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, apabila dia balik wis mengi, ya, mengi apa dia tak cakap, malam Jumaat ke malam apa tak tahulah, ya. Wis mengi ngono ndelok bojone kok ayu ngono. Dandanan apik-apik kek wangi-wangi ngono. Jadi Syekh Abdul Wahab Sya'rani itu pun kepengin nanti ya. Kepengin lah ndelok wong omah ayu-ayu ngono kek wangi-wangi ngono kepengin. Itu bagus tu perempuan macam tu, ya. Didik isinya kalau balik tu pakai cantik-cantik, itu untuk suami banyak cantiknya. Apabila dah kepengin, kata isinya boleh bang, tapi abang kena jadi kuda dulu. Isinya nak bermanja-manja sebelum tidur, abang jadi kuda dulu. Kita nak naik abang biar jadi kuda, kita naik. Macam cerita musang berjanggut lah. Tapi musang berjanggut tu yang naik bukan isterinya, betul? Yang naik isteri panglimanya kan. Itu salah tuan-tuan. Ini saya mengunggah wang rumah itu apa? Tak salah. Jadi Syekh Abdul Wahab Sya'rani pun jadi kuda, isterinya naik dekat belakang, jadi kuda, bermanja-manja gitu. Lepas dah jadi kuda, apa lagi lepas tu? Ia bersamalah dengan suami isteri. Ya kesel lah wis jadi kuda, kek bersama karo bojone, karo wong omah, ya kesel. Sekali kesel, sekali sadar, wis arep mlebu waktu subuh, wis arep adzan. Sekali tangi kok wis 5:55. Contohlah. Wah, jeruai gah kono. Jadi Syekh Abdul Wahab Sya'rani iki bilang kapun. Wong imam makmum wis ngenteni kok. Wah, jadi cakap jauh pula. Boleh lah ya tuan. Dia kelangkap bola bangun. Saya bangun dia dah penat sangat dan nak masuk waktu subuh. Jadi dia tak sempat mandi tuan-tuan. Dia terus pakai pakaiannya, terus pergi ke masjid. Sekali sampai ke masjid, dia nak tanggalkan kasut, nampak orang tua tadi yang dibalik malam tadi. Manakah mungkin orang tua ni kekasih Allah, waliullah. Apabila dia nak tanggal kasut, baru nak tanggal kasut, belum masuk masjid lagi, baru tanggal kasut. Orang tua itu cakap apa? Manakah mungkin seorang ulama yang masyhur terlupa mandi junub.
Wah, kan pelik. Macam mana orang tua tu boleh tahu yang Syekh Abdul Wahab Sarani malam tadi buat projek? Buat projek pula. Betul lah. Pada sing reti siapa? Syekh Abdul Wahab Sarani kalau orang rumahnya kita cerita sing ketok lah. Sing malaikat yo reti, Allah yo memang reti. Kita cerita makhluk sing ketok. Allah Taala bukan makhluk, malaikat ni makhluk, ya. Yang nampak, yang tahu biasanya dia suami isteri. Tapi macam mana orang tua tadi yang kata penyusun kasut ni bukan, tak adakah mungkin kasih Allah? Dia boleh tahu yang malam tadi dia bersama dengan isinya, dia tak mandi junub. Lalu tersentak si Abdul Wahab Sa'rani. Ditanya, wahai saudara, saudara ni siapa? Rupa-rupanya orang tua tu yang dipandang rendah, rupa-rupanya bukan kaleng-kaleng punya orang. Kaleng-kaleng bukan orang yang sembarangan. Rupanya seorang ulama namanya Ali Al-Khawas. Jadi di antara guru Syekh Abdul Wahab Sarani ni Ali bin Al-Khawas. Lalu kata gurunya ni, kata Syekh Abdul Wahab Sarani, wahai tuan, boleh tak aku menjadi anak muridmu? Yang dikata manakah mungkin orang tua ni waliullah, akhirnya dia nak jadi anak murid kepada Ali Al-Khawas tadi. Kata Ali Al-Khawas, boleh kau jadi murid aku, tapi dengan syarat apa? Kata dia, engkau simpanlah kitab-kitab yang kamu karang. Itu sebenarnya bukan apa, nak mendidik si Abdul Wahab Sarani ini supaya jangan sombong. Agak-agak tuan-tuan hadirin, kitab dah semua dah dikarang. Kalau masuk YouTube, pengikutnya dah ramai sampai K. Kalau nak tarik semua malu tuan-tuan. Tapi si Abdul Wahab Sarani tak jadi masalah, disimpan semua kitabnya, tak jadi masalah. Sebab gurunya Al-Ali Al-Khawas ini nak mendidik supaya si Abdul Wahab Sarani ini jangan jadi orang yang sombong, jadi orang yang tawadhu. Sebab itu Allah Ta'ala, waliullah ni Allah Ta'ala sembunyikan supaya kita jangan pandang rendah pada orang. Dan seterusnya apa yang Allah Ta'ala sembunyikan, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, wa katamal mauta fil umri. Allah Ta'ala sembunyikan ajal seseorang itu, kita tak tahu. Sebab tuan-tuan, sebab tu kita banyak mengingati mati, bukan minta mati, mengingati mati supaya kita orang yang jadi orang yang cerdik, sentiasa meningkatkan amal ibadah untuk golek sangu digawa ning alam kubur, seterusnya alam akhirat. Sebab tu kata mbah saya ni tuan-tuan, ajal ni umpamanya nek kita nelok pokok kelapa. Pokok kelapa. Kadang-kadang tak semestinya kelapa sing tua gugur. Kalau kelapa tua gugur tu biasa. Umpamanya orang dah berumur meninggal, biasa tuan-tuan. Tapi kadang-kadang masih cengkir pun gugur. Kadang-kadang masih beluluk pun gugur. Kadang-kadang masih bayi meninggal. Kadang-kadang masih kanak-kanak meninggal. Kadang-kadang kelapa muda. Kelapa muda tengah sedap diminum, isinya degannya sedap dibuat rucuh. Kadang-kadang kelapa muda pun gugur. Usia belum 40, 25, 27, 28, 32, tengah-tengah kuat kerja, ya. Ni arep nambah yo kena nambah masuk kuih. Tapi kadang-kadang yo ninggal juga, betul? Kadang-kadang tuan-tuan kelapa ki sak pokok-pokoke mati kabeh. Bukan setakat kelapa tua gugur, bukan setakat cengkir beluluk gugur, kelapa nenek gugur, sak pokok-pokoke mati kabeh. Kena sambar beledek. Sambar beledek berarti kena sambar peti. Satu keluarga pergi semua satu jalan, satu masa. Ya, kita mohon perlindungan pada Allah, ya. Jadi mengingatkan kita. Sebab tu Allah Taala rahsiakan ajal kita supaya kita sentiasa berusaha, istiqamah mencari bekalan untuk dibawa ke alam akhirat. Dan seterusnya yang apa Allah Ta'ala sembunyikan, wa katama salatil wusta fis salawat. Allah Ta'ala menyembunyikan solat wusta di antara solat-solat yang lain. Ada setengah riwayat menyatakan solat wusta tu solat asar, ada yang menyatakan solat subuh. Wallahu a'lami syawab. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, apabila sebab tu umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pendek-pendek kata Rasulullah. Lalu Rasulullah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikurniakan
supaya dikurniakan kelebihan yang tak diberikan pada umat-umat yang terdahulu, yang dikurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doanya dimakbulkan oleh Allah. Yang mana di antara kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan, ada amalan yang dilakukan ganjarannya berlipat kali ganda. Ya, ada amalan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nek dilakoni tuan-tuan, ganjarannya luar biasa, berlipat kali ganda. Yang dapat menandingi, walaupun umur umat Nabi Muhammad tu pendek-pendek, tapi amalannya dilipat kali gandakan, dapat menandingi amalan-amalan umat yang terdahulu. Apa dia contohnya tuan-tuan amalan yang dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Dari itu tuan-tuan banyak amalan-amalan tuan-tuan. Cuma saya nak nyatakan di antara amalan dalam kitab Wasiatul Mustafa yang telah disusun oleh Syekh Abdul Wahab Sya'rani tuan-tuan. Satu masa malaikat Jibril ni telah berwasiat kepada Rasulullah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan wasiat Jibril ini kepada sahabatnya dan anak menantunya, iaitu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Apa kata malaikat Jibril? Sekiranya aku jadi keturunan Nabi Adam, senang cerita sekiranya aku jadi manusia, kata malaikat Jibril, aku tak tinggalkan 7 perkara. Aku tak tinggalkan 7 perkara ini, kata malaikat Jibril, ya. Jadi 7 perkara ni, kita ni manusia tuan-tuan. Jadi janganlah kita biarkan berlalu saja. Lagi-lagi kita masih bernyawa, ya. Selagi nyawa tak dekat tenggorok, selagi matahari tak terbit daripada arah barat, kita rajin-rajinlah beramal ibadah dan banyak-banyakkan bertaubat. Apa yang pertama tuan-tuan, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, nascaya aku akan laksanakan solat fardu 5 waktu ini bersama imam. Iaitu solat fardu 5 waktu bersama imam, berjemaah di masjid ataupun di surau, terutamanya orang lelaki. Walaupun kata saya ustaz dekat rumah lagi usuk lah ustaz, dekat rumah saya masjid ada aircon memang betul, tapi rumah saya ustaz ada bilik khusus untuk bilik musollah, luasnya 20 darat 20, airconnya 4 horsepower. 20 darat 20, aircon 4 horsepower. Sejuk betul, memang sejuk, macam air beku lah. Saya kalau ustaz dah airconnya sejuk, isi saya ada 2 ustaz. Saya berjemaah dengan isi saya dua-dua ni. Anak saya semua dah rumah masing-masing. Kalau dekat masjid ustaz dah aircon tak apa, bukan aircon sini ya, jangan terasa pula ni contoh. Tak berapa nak sejuk, lepas tu ramai budak yang lari sana lari sini. Bingitlah telinga ustaz. Saya dekat rumah tenang aja, isteri 2, sembahyang berdua, aircon sejuk, tak ada budak lari-lari. Usuk betul saya ustaz. Walaupun kau husuk macam mana pun, ni solat fardu bukan solat sunat orang lelaki tetap dituntut di masjid ataupun di surau. Walaupun contohnya dia dapat pahala berjemaah 27, dekat masjid 27, tapi kata ulama dia punya nilai tak sama. 27 dekat rumah mungkin 27 ringgit Malaysia, yang dekat masjid ni 27 pound sterling, macam duit London tuan-tuan. Kenapa dia suruh solat kat masjid tuan-tuan, orang lelaki ni? Supaya selain daripada menjaga hubungannya dengan Allah, supaya dapat menjaga hubungannya sesama manusia. Dengan solat berjemaah tuan-tuan, kita dapat mengeratkan ukhuwah dalam masyarakat, ya. Terutamanya tuan-tuan, apabila macam mana tak mengeratkan ukhuwah, kalau satu hari satu malam kita jumpa 5 kali, berjumpa 5 kali tuan-tuan, tiba-tiba kok dah satu hari tak jumpa, 2 hari tak jumpa, nakonnya apa orang kakak? Imam Fauzan yang di kok orang teko kayak wis dino orang dino ki. Inggolaya apa orang kakak? Imam Fauzan nak marah-marah lah, dia selalu jumpa, tak kisahlah. Main kuat dia tak panggil lagi. Selamat saya. Kata ono apa nikah ke wong? Takkan nikah ke wong sampai rong dino, apa dia eseng nikah? Woi. Di kita tanya tentang kan, apabila dia 1 hari tak jumpa, 2 hari tak, yuk kita ziarah yuk. Ning di apa loro ko apa, loro dengkul ko apa yuk. Yuk kita ziarah, betul? Sebab tu dapat mengeratkan hubungan. Lagi satu contohnya tuan-tuan, dalam solat berjemaah ni, dan adab-adabnya disuruh meluruskan dan merapatkan saf. Kita luruskan saf ni, bau bertemu bau, tumit ni tengok tegak ke tidak, ya.
perbuatan kita itu didoakan oleh para malaikat. Kalau ada ruang-ruang kosong, celah-celah yang kosong, dia penuhkan tuan-tuan. Dibinakan istana dalam surga tuan-tuan, perbuatannya itu. Ada Isa. Ya, kita azan tu sambung sikit saja tuan-tuan, insya-Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana tamam wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam. Ajatu rabbiyah wa tamam wa salatu qaimati sayyidina Muhammadin al-wasilah wal fadilah wa salatu aliyatu rafi'ah wa ba'asu maqam mahmud allazi wa'ata innaka la tuliful man rabbi fili wa walidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, yang pertama tidak aku tinggalkan iaitu solat padu 5 waktu bersama imam. Ya, salatul jamaah minas salati fardhi bi sab'ina wa isrina darajat. Ya, solat berjemaah itu lebih baik daripada solat sendirian 27 darajat. Tengok, dilipat kali gandakan. Yang keduanya, sekiranya aku jadi manusia, aku akan memuliakan para alim ulama dengan banyak menuntut ilmu. Maksudnya malaikat Jibril ni yang keduanya, sekiranya dia jadi manusia, maksudnya dia akan rajin menuntut ilmu bersama para alim ulama. Ganjarannya begitu besar. Sebab itu kita menuntut ilmu agama ni tuan-tuan, terutamanya ilmu fardu ain, ya, kata As-Sufyan As-Sauri, amalkan 5 perkara supaya sempurna akan ilmu yang dipelajari. Yang pertama, kalau orang alim tu mengajar, saya bukan orang alim tuan-tuan, ni orang lain tuan-tuan, ya. Saya bual-bual aja, ya. Pertama, kena yang meneng. Nombor loro, ngurungokke. Wis ngurungokke, kena ngilingke. Wis ngilingke ora cukup, kena ngamalke. Nombor 5, kena yang sampai-sampaike. Contohnya tuan-tuan dah belajar bab fardu wudu. Fardu wudu, cikgunya mengajar cakap ada 6. Contohnya diam aja dengar. Fardu wudu ada 6. Pertama, niat. Kedua, membasuh muka. Ketiga, membasuh kedua tangan hingga ke siku. Yang keempat, menyapu
menyapu kepala. Yang kelima, membasuh kedua kaki hingga ke buku lali. Yang keenam, tertib. Contohlah, ini yang fardu aja ya. Dia dah dengar, kemudian dia ingatkan, mau ustaz ngajar fardu wuduk ono 6. Ki sing fardu, sing sunat urung meneh. Sing pertama niatnya kapan yo, ketika air kita membasuh muka air sampai muka, niat dalam hati. Saja aku mengadah sekecil kerana Allah Taala, contoh. Sampai dia dah ingat tak cukup. Dah ingat ngono tapi sembahyang orang cukup wuduk juga. Ya tak keneng ya. Keneng kena ngamalkan. Dah amalkan pun tak cukup, kata Sufyan As-Tsauri menuntut ilmu ni, kena sampaikan. Setidak-tidaknya kita sampaikan pada anak-anak kita. Anak kita ambil wuduk, kita tengok. Isi kita ambil wuduk, kita tengok. Jadi sebelum kita tengok, kita sendiri punya kena betul lah. Kena ada ilmu ya. Yang ketiga, apa kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi manusia, aku tidak tinggalkan apa. Nombor 3, ganjarannya luar biasa tuan-tuan, yang diberikan pada umat Nabi Muhammad SAW, iaitu mengiringi jenazah. Mengiringi jenazah ni ganjarannya luar biasa. Sampai malaikat Jibril berpesan, kalau aku jadi manusia keturunan Nabi Adam, kalau ada orang mati, maka aku akan iringi jenazahnya sampai tanah perkuburan. Ini benar tuan-tuan, sebab kata Rasulullah SAW, apa kata Rasulullah, man taba'a janazatan muslimin imanan wahtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalla 'alaiha wa yafruha min dafniha fa innahu yarji'u minal ajri bi qiratain. Apa kata Rasulullah? Daripada Abu Hurairah, riwayat Bukhari bilangan 45, barang siapa yang mengiringi jenazah, barang siapa yang ngelungong layat, ni orang Jawa ngomong ngelungong layat lah, yang mengharapkan keredaan Allah, dia sama-sama mensolatkan jenazah, kemudian mengiringi jenazah sampai tanah perkuburan. Sampai tanah perkuburan, wis bocor talqin, wis ngamin ke tahlil dan doa, kek balik dapat pahala 2 qirat. Masya-Allah. Bi qiratain, dapat 2 qirat. Tapi sebaliknya, barang siapa yang mengiringi jenazah mengharapkan keredaan Allah, maksudnya ikhlas semata-mata kerana Allah, bukan kerana nak nama, bukan kerana apa-apa ya, memang kerana Allah, dia solatkan jenazah kemudian balik, tak sampai tanah perkuburan. Mungkin wis luwe banget balik mangan contohnya mangan martabak ning Sempang, wis luwe banget di suratahan, solatkan jenazah dia terus balik, tak sampai tanah perkuburan, dapat pahala 1 qirat. 1 qirat itu dalam hadis menyatakan sebesar pahalanya gunung Uhud. Jadi kalau sampai tanah perkuburan dapat 2 qirat, sebesar 2 gunung Uhud tuan-tuan. Tapi dekat situ tak nyatakan pula, barang siapa yang mengiringi jenazah mengharapkan keredaan Allah, duduk dekat kenderaan ataupun bawah pokok puding, atau bawah pokok kelapa, kemudian dia balik, dia tak sebut pula. Dia datang ngelayat cuma duduk-duduk, tak sembahyang jenazah, dia tak sebut dapat berapa qirat. Kalau dapat pahala wallahu alam, tapi tak samalah orang yang solatkan jenazah, apalagi sampai ke tanah perkuburan. Jadi pahalanya besar tak besar. Itu yang kelebihan diberikan pada umat Nabi Muhammad. Dan seterusnya yang keempat, yaitu sekiranya aku jadi manusia, aku akan ziarahi orang sakit. Ziarah orang sakit ni tuan-tuan, ya Allah, besar fadilatnya tuan-tuan. Selain dapat fadilat mengingatkan kita tentang nikmat sihat, lagi-lagi sakitnya tu sampai nazak, menghadapi sakaratul maut, lagilah kita ingatkan mati tuan-tuan. Dan seterusnya yang kelima, sekiranya aku jadi keturunan Nabi Adam, ya, kata malaikat Jibril, aku tidak tinggalkan apa dia, mendamaikan orang yang bertelagah. Mendamaikan orang bertelagah ni besar fadilatnya. Sebab itu kata Rasulullah tuan-tuan dalam pengajaran hadisnya, ada 3 solat yang solatnya tak terangkat walaupun sejengkal. Bukan lapisan langit pertama, sejengkal solatnya tak terangkat. Sah sembahyangnya, tapi tak terangkat walaupun sejengkal daripada kepala. Siapa yang pertama? Pertama, imam yang dibenci oleh makmumnya. Tapi bukan imam sini ya, nak terangkan tu panjang. Nombor 2, seorang lelaki yang tidurnya dalam keadaan marah terhadap isterinya. Nombor 3, siapa yang solatnya tak diterima oleh Allah walaupun sejengkal, tak terangkat, iaitu orang yang dalam solat tapi dalam masa yang sama dia bertelagah dengan saudaranya, tak bertegur sapa lebih daripada 3 hari. Takut tuan-tuan.
Ini bukan 3 hari, daripada pilihan raya tahun lepas sampai pilihan raya semalam ni tak bertegur. Wah, lagi berat tuan-tuan Minta-minta tak berlaku lah, tu cerita je tuan-tuan Yang keenam, malaikat Jibril pesan apa? Sekiranya aku jadi keturunan Nabi Adam, nascaya aku suka menjamu orang makan, menjamu orang minum. Lagi-lagi orang yang sangat memerlukan. Sebab tu mbah-mbah kita dulu nek apa ono-ono majlis semu kon gowo. Lagi-lagi bulan Ramadan. Nek arep mangan ke apa kena masak dilebih ke siti. Kai apa tonggo-tonggo ni dia sebenarnya nak mendidik anak-anaknya, cucu-cucunya supaya orang suka menjamu orang makan. Rupa-rupanya besar ganjarannya tuan-tuan. Dan yang akhir sekali tuan-tuan, kata malaikat Jibril, sekiranya aku jadi keturunan Nabi Adam, kata dia, aku tidak tinggalkan berbuat baik dengan jiran tetangga dan suka menyantuni anak yatim. Sudah barang tentu besar ganjarannya. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, semoga apa yang saya sebutkan tadi tuan-tuan, walaupun tak banyaklah jadi kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan, di antaranya ada amalan yang dilakukan dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta tolong bagikan ni boleh tak? Tahu. Mana? Bagikan ni tak. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, ini ada satu amalan sebelum saya akhirinya. Amalan ini ijazahkan dengan tuan-tuan, saya dapat daripada Ustaz Muhadi bin Haji Jul. Tuan-tuan dapat mimanya. Baca bacaan ini sebanyak 3 atau 4 kali selepas solat fardu. 3 atau 4 kali selepas solat fardu. Apa dia bacaannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Tuan-tuan baca 3 kali ataupun 4 kali setiap kali selepas solat fardu. Yang mana sekali membacanya menyamai 72,000 kali membaca tahlil la ilaha illallah. Kalau kita sayang kepada Allah, cinta pada Allah, banyakkan zikir, antaranya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau kita sayang pada Rasulullah, di antara zikirnya banyakkan baca selawat. Kalau kita sayang pada ibu bapa, banyakkan zikirnya doakan ibu bapa. Kalau kita sayang pada diri kita, banyakkan zikir, di antaranya istighfar banyak-banyak. Baca sekali menyamai 72,000 kali baca tahlil la ilaha illallah, kerana hitungan turun naik nafas manusia setiap hari adalah 24,000 kali. Kita pun tak terkira tuan-tuan. Manakala kedipan mata sebanyak 48,000 kali. Al-Syed Al-Imam Alawi bin Abbas Al-Maliki rahimahullahu ta'ala telah menyebutkan faedahnya sebegitu dengan sanadnya kepada Syekh Al-Qurb Abi Hasan Asy-Syazili. Dinukilkan daripada kitab Minha Al-Ilah karangan Habib Salim Al-Hafizah rahimahullahu ta'ala. Tuan-tuan hadirin hadirat, mudah-mudahan dapat diamalkan bacaan ini tuan-tuan, insya-Allah di antara amalan-amalan insya-Allah yang dapat menerangi kubur dan banyak lagi lah zikir-zikir yang mudah-mudahan dapat amalkan dalam kehidupan kita, mudah-mudahan istiqamah. Jadi saya setakat itu saja yang saya dapat sampaikan pada malam ini. Kalau ada silap dan salah harap dapat dimaafkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.